dalam urusan jual beli hartanah ni deposit terbahagi kepada dua eh dua peringkat. Yang pertama kita panggil sebagai earnest deposit ataupun wang cengkeram Aa, dan uh, yang kedua kita sebutkan sebagai baki deposit ataupun uh, balance deposit eh yang mana saya akan tegangkan pada tuan-puan pada hari inilah. Okey, recap balik. Earnest deposit dibayar ketika mana anda menandatangani booking form eh ataupun ATP agreement to purchase bersama dengan ejen hartanah jadi okay. so ejen hartanah ni sebenarnya dia bernaung di di uh, syarikat ataupun uh, apa ni agensi hartanah yang yang apa ni berdaftar dengan uh, lembaga lah Ini lembaga penilaian pentaksir hartanah dan pengurus harta jadi mereka bertindak sebagai ejen eh, di bawah naungan agensi masing-masing eh so maknanya mereka tak bertindak sendirian eh. mereka yang bertindak sendirian tu kita tak panggil mereka sebagai ejen hartanah ataupun tak panggil sebagai real estate negotiator orang-orang uh, tu kita panggil dia sebagai broker eh jadi mereka yang uh, dah pun dilesenkan ataupun ditauliahkan oleh lembaga penilai pentaksir ejen hartanah dan pengurus harta iaitu badan yang menyelenggara ataupun yang menjaga uh, institusi uh, nih, real estate ni eh, uh, mereka telah pun diberikan uh, kata apa lesen eh lesen ataupun tauliah untuk menjadi seorang ejen hartanah ataupun real estate negotiator oleh lembaga tadi Okey dan uh, yang mana yang digelar RAN ni, eh, uh, Real Estate Negotiator ataupun REA eh, RIA ni, uh, Real Estate uh, Agent ni, mereka sebenarnya telah pun dibenarkan eh, untuk uh, melakukan urusan eh, jual beli hartanah bagi mewakili pihak penjual eh, dan uh, dengan uh, lesen yang diberikan kepada mereka ni sebenarnya mereka boleh collect eh, uh, ataupun mereka boleh dapatkan earnest deposit, eh, wang cengkeram uh, daripada bakar-bakar pembeli Uh, untuk didepositkan ke akaun stakeholder milik agensi hartanah yang mereka tadi tu lah. Okay. So sebagai contoh, katalah tuan-tuan perempuan sekarang ni dah bayar uh, katalah harga jual beli rumah tu RM500,000 and eh, earnest deposit yang dikenakan adalah 3% daripada RM500,000 tadi which is RM15,000 lah. Okay. jadi itu adalah sebahagian daripada harga jual beli. Eh. Semua ni saya dah kongsikan semalam eh, dan uh, ni saya just nak recap balik lah eh, apa yang saya nak terangkan pada anda pada hari ini. Uh, sebab ia kesinambungan eh, earnest deposit tersebut uh, adalah bayaran pertama dan baki deposit, apa yang saya nak cerita pada anda uh, hari ini adalah berkaitan dengan baki yang perlu dibayar ketika mana anda uh, menandatangani perjanjian jual-beli ataupun sale purchase agreement dengan pihak peguam. Okay. Jadi, semalam kita dah cerita earnest deposit bayarnya 3%, 3 lah, eh, 3% ataupun 3.24%. Eh kalau sekiranya 0.24% tu ada SST dikenakan oleh agensi hartanah tersebut. Okey dan hari ini uh, saya nak ceritakan pula berkaitan dengan baki. Eh baki uh, deposit yang perlu dibayar oleh pihak pembeli ketika mana anda berurusan dengan peguam nak tanda tangan perjanjian jual beli. Okey so baki deposit selepas tolak 3.24% ataupun 3%, atau 3 tadi ada lagi 7% ataupun 6.74% eh. Uh, so yang baki deposit ni perlu dibayar ke akaun stakeholder milik peguam. Uh, so semalam untuk deposit kita dah cerita bayar ke agensi hartanah eh akaun milik agensi hartanah. Uh, so yang baki deposit ni perlu dibayar ke akaun milik syarikat ataupun firma guaman eh. Nah, itu yang kita panggil dia sebagai stakeholder money eh stakeholder account eh. So bila kita depositkan duit baki uh, deposit tersebut ke dalam akaun kita kena pastikan akaun tersebut adalah milik firma guaman. Eh milik firma guaman dan akaun tersebut mestilah clients account. Okey, tuan-tuan dan puan perlu ingat eh firma-firma guaman di Malaysia ni kita tertakluk pada lembaga eh lembaga pula apa ni? Uh, Akta Profession Guaman. Eh. <laughs> legal Profession Act. Saya nak sebut legal tu tadi sebenarnya eh Legal Profession Act bukannya lembaga eh akta profession guaman. So di dalam akta profession guaman tersebut memang telah pun digariskan firma-firma uh, guaman mestilah ada dua akaun di bank. Eh yang pertama yang kita sebut sebagai stakeholder, akaun ataupun client account eh. Yang kedua kita sebutkan sebagai office account, okay. Jadi duit yang kita nak depositkan untuk baki deposit ni perlu dimasukkan uh, ke dalam akaun client. Ah uh, client account tadi dan bukannya ke dalam office account, eh adalah menjadi satu kesalahan eh sekiranya peguam tersebut minta kita aa, depositkan ataupun masukkan duit tersebut ke dalam office account dia tak boleh eh kena masukkan ke dalam client account. Okey, kenapa kena masukkan ke dalam client account milik peguam? Okey, kerana eh bila kita nak sign perjanjian jual beli, eh peguam perlu memastikan eh perlu memastikan bahawa penjual ni tidak ada apa-apa tunggakan yang perlu dibayar eh, kepada pihak-pihak tertentu. Okey. Yang pertama, tuan-tuan perempuan perlu fahamkan eh, dalam urusan jual beli ini uh, ada uh, penibayaran bayaran uh, apa ni yang perlu dibayar oleh pihak penjual eh, terutamanya yang berkaitan dengan eh, yang pertama cukai tanah eh, cukai tanah mesti tak ada apa-apa tunggakan eh, uh, kepada pihak apa ni, kuasa negeri Okey, yang kedua kita sebut sebagai cukai pintu ataupun assessment Cukai pintu ni pun tidak ada apa-apa tunggakan kepada majlis perbandaran eh ataupun majlis daerah. Okay, yang ketiga kita sebutkan sebagai maintenance fee eh maintenance fee ni kalau sekiranya eh, rumah berserata gated and guarded ada maintenance fee eh, bayaran maintenance yang kita perlu bayar setiap bulan eh itu pun tidak ada apa-apa tunggakan. Yang keempat eh kita aa, perlu pastikan juga bahawa penyata tebus hutang ataupun redemption statement eh aa, yang aa, kalau sekiranya penjual tu masih lagi ada hutang dengan bank dia Eh penyata tebus hutang tu tak melebihi daripada jumlah ataupun harga jual beli yang dah dipersetujui. Okey contoh katalah tuan bompan nak jual uh, apa ni rumah berharga 500,000. Eh 500,000. Okey jadi peguam ni akan me, uh, apa ni nulis surat kepada pihak bank. Eh, kalau sekiranya anda masih eh penjual ni masih lagi ada hutang dengan pihak bank, peguam akan tulis surat kepada pihak bank untuk dapatkan penyata tebus hutang. Itu yang kita sebutkan sebagai redemption statement. Eh, redemption statement ni kita akan dapatkan daripada pihak bank untuk memastikan bahawa eh, uh, bayaran tebus hutang daripada pihak bank itu tidak melebihi daripada harga jual yang RM500,000 tadi uh, jadi kalau sekiranya kita dapati bahawa uh, apa ni, penjual nak jual dengan harga RM500,000 eh, tiba-tiba dapat penyata tebus hutang tu harga apa yang perlu ditebus bayaran hutang yang perlu ditebus pada bank penjual ni tadi RM510,000 katakan So, maknanya bayaran yang perlu dibayar kepada bank uh, pihak penjual tu melebihi daripada harga jualan yang penjual dah letakkan tadi. Uh, jadi dalam hal sedemikian sebenarnya kita tak boleh nak release lah apa-apa bayaran deposit uh, kepada pihak penjual eh. Kita tak boleh nak release pun apa-apa apa bayaran uh, harga jualan tersebut sebab tebus hutangnya melebihi daripada harga jualan. Ha, itu yang kita perlu fahamkan eh. kenapa bayaran tersebut perlu dibayar ke akaun stakeholder milik peguam eh, sebab peguam yang kena pastikan bahawa uh, tebus hutang yang akan dibayar kepada bank penjual tersebut mestilah kurang daripada harga jual belinya okay. katalah tadi eh, contoh uh, harga jualnya ni RM500,000 eh. kita dapat punya tebus hutang uh, apa ni jumlahnya adalah 470,000 uh, memanglah kurang daripada apa ni harga jual eh, RM470,000 maknanya ada different, ada wang apa, wang beza kat situ lebih kurang 30 30000 kan eh, ha, tapi barang diingat, kalau sekiranya eh, 10% deposit kita cerita 10% deposit sebab apa masa kita sign SMP tu kita akan bayar apa ni, baki deposit kepada account of state order milik peguam tadi eh jadi peguam perlu memastikan cukup tak eh, 10% deposit tersebut banyak kalikan dengan 10% RM500,000 tu dapat RM50,000 eh, kalau misal kata 50000 ni tadi, eh, dilepaskan yang pertama tadi, earnest deposit dah dibayar kepada account uh, agensi hartanah. Uh, lepas tu ada baki lagi, uh, apa ni, 7% ataupun 6.74% ni, eh, 6.74% ni akan dibayar kepada penjual sepatutnya, eh, selepas ditolak apa-apa bayaran yang perlu dibayar, cukai pintu, cukai tanah, eh, bayaran maintenance, uh, utility bill dan sebagainya, eh. Uh, jadi, dalam hal sedemikian sebenarnya penjual ni tak layak untuk terima baki deposit tersebut. Sebab apa? Eh bila dah tolak tu tengok baki deposit penyata tebus hutang, eh yang ada dinyatakan di dalam penyata tebus hutang nak bayar kepada bank penjual tadi tu sebenarnya jumlahnya melebihi daripada 90% eh which is 870,000. Eh Itu sebagai contoh kan eh. Ha, jadi kalau dalam hal sedemikian eh peguam perlu uh, apa ni melepaskan wang tersebut bukan kepada pihak penjual tapi melepaskan wang tersebut kepada pihak bank untuk melangsaikan dulu eh tebus hutang yang perlu dibayar kepada pihak bank penjual. Ha, jadi itu yang sebenarnya kenapa eh duit earnest uh, sorry duit baki deposit tersebut perlu dibayar ke akaun setiaudit milik peguam sebab peguam ni tanggungjawab dia besar. Dia nak kena pastikan eh semua tunggakan-tunggakan yang ada eh tebus hutang eh, yang kena bayar kepada bank penjual eh semua tu dah cukup duit yang akan diterima oleh pihak Uh, peguam ni cukup untuk selesaikan apa pembayaran yang perlu dibayar kepada pihak-pihak yang berwajib tadi. Uh, jadi itu yang uh, kita nyatakan tadi yang berkaitan dengan baki deposit. Okey, katalah sekarang ni semuanya okey, tak ada apa-apa masalah. Eh. Harga jual belinya RM500,000. Eh, tengok penyata tebus hutang daripada bank tu harganya RM300,000. Maknanya ada different ataupun wang beza sebanyak RM200,000. Okey, so kalau misal kata duit, wang beza tu lebih daripada apa yang sepatutnya, eh untuk melunaskan baki hutang uh, peni pihak penjual dengan bank dia eh maka tak ada apa-apa masalah untuk pihak bank I'm uh, sorry untuk pihak peguam melepaskan duit baki deposit tersebut kepada pihak penjual setelah menolak apa-apa bayaran bayaran yang perlu dibayar eh kepada pihak-pihak yang berwajib tadi okey jadi itu yang saya nak tegaskan di sini eh sebab ada setengah orang uh, apa ni bertanyakan kepada saya kenapa baki deposit tersebut perlu dibayar ke akaun stakeholder milik peguam tak boleh ke terus bayar ke akaun uh, milik penjual tersebut eh jadi ini untuk memastikan bahawa tidak ada apa-apa bayaran yang tertunggak eh ini untuk memastikan bahawa segala bayaran-bayaran yang perlu dibayar eh kepada pihak jabatan tanah uh, pihak majlis perbandaran eh pihak apa ni TNB Syabas dan sebagainya untuk utility bill eh uh, pihak apa ni management corporation eh untuk milik berserata ni ada management corporation ada JFD eh, yang mana kenakan maintenance fee, maintenance charges eh, dan juga kepada apa ni bank pihak penjual eh, untuk redemption statement tadi. Eh, jadi peguam yang perlu memastikan semua pihak-pihak ni dah dapat dulu duit-duit mereka eh, barulah baki deposit tersebut boleh dilepaskan kepada pihak penjual.